Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para traders di seluruh dunia terutamanya di Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Kali Amit di sini daripada Teknik Forex Sebenar. Dalam video ini saya akan tunjukkan kepada anda step by step bagaimana saya membuat analisis Euro USD. Saya akan mulakan dengan time frame weekly. Tapi sebelum tu saya nak tunjukkan kepada anda hasil analisis saya yang saya post di blog pada 22 Julai 2016. Sekadar nak maklumkan Hari ini adalah pagi 2 Ogos 2016 Waktu Malaysia ya, pagi <laughs> Ini adalah analisis AUD USD saya Pada 22 Julai 2016 Iaitu lebih kurang 2 minggu lepas Analisis teknikal AUD USD saya boleh jumpa, boleh lihat di blog saya www.forexsebenar.com blog So dalam Analisis tersebut saya menjangkakan akan berlakunya bullish movement untuk AUD USD kerana telah muncul bullish outside bar uh, pada minggu pada 22 Julai tersebut. Jadi berkemungkinan harga akan naik. Uh, dalam ni juga saya ada bagi tahu uh, saya ada bagi tahu lah kenapa ya sebab sebab dia. Kita jadi trader mesti trader yang bersebab. Kena cari RTB ataupun RTS RTB tu maksudnya reasons to buy Atau reasons to sell Kena cari sebab-sebab Kenapa kita buy ataupun sell Kita tak boleh main hentam saja Buy dengan sell Ada yang pejam dua-dua mata Dia biar jari je gerak ha, Suka hati je jari tu nak buy ke sell eh? Tak boleh macam tu Jadi dalam ni saya dah bagitahulah ha, Support level dekat mana Best entry adalah 7460 Kemudian ha, saya dah tahu First TP target profit 7530 kalau dia tembus 7500 dan next kalau dia tembus juga 7530 dia akan pergi sampai 7600 so anda boleh masuk ke blog uh, blog TFS kalau nak tengok analisis ni eh so bagaimana ke hasilnya sekarang saya akan tunjukkan inilah dia hasil kepada, uh, analisis tersebut ingat ya yeah. uh, BUOB tadi di sini yang ada candlestick hijau merah sebelah-sebelah ni harga pergi semula ke 7460 ni berlaku sedikit reversal kemudian dia bounce dia naik setinggi 100 lebih kurang 150 pips daripada level tersebut saya bagi tahu 7530 first target dan boleh nampak tak dia naik sampai sini lepas tu dia turun 7530 dia turun pergi kepada 7500 iaitu Uh, level yang saya sebutkan dalam analisis tu Sebelum dia pergi semula ke 7600 Elok lepas 7600 tu berlakunya sharp retracement uh, Retracement ni bila pergerakan harga bertentangan dengan kita punya uh, analisis teknikal lah So kita target baik tapi sekarang harga turun kan Maksudnya inilah yang dikatakan retracement so, ada kemungkinan uh, harga akan naik semula Ha, tapi tu kena buat analisis lebih lanjut lah saya sekadar ingin tunjukkan ha, bagaimana ha, kita buat analisis dan kemudian ha, selang beberapa hari lepas tu dia menjadi kenyataan. So dalam trading kita macam tu. Bukannya kita buat analisis benda tu terus jadi. Ha, ada kalanya terus jadi, ada kalanya selang beberapa hari baru dia jadi. Yang penting ha, kita dapat baca hala tuju market tu dia nak ke mana. So kalau kita nak entry walaupun dengan hanya satu position bayangkan kalau saya sekadar entry satu post dekat sini lah contoh eh so saya dapat 150 pips dengan sekali entry saja nah, itu lebih bermakna berbanding saya nak keluar masuk keluar masuk market nak profit sikit-sikit contoh kalau 10 pip saya kena buat kerja yang sama sebanyak 15 kali baru saya dapat hasil yang macam tu so dalam trading kalau tanya saya, saya lebih suka buat kerja sikit tapi dapat hasil banyak terus. saya tak katalah uh, kalau jenis scalping yang kita trade banyak post, saya tak katalah teknik, apa cara tu tak berkesan. Dia berkesan tapi kena tengok trading trading personality anda. Ha, ada orang jenis suka jenis yang macam tu. Dia nak cepat. Dia tak boleh. Kalau buka chat, dia tak boleh tunggu. Dia kena masuk juga. Ha, ada orang jenis Sibuk dengan kerja Tapi dalam masa sama nak cari side income So dia boleh trade dengan cara yang santai Macam yang saya ajarkan So dia Depend pada trading personality Tak ada satu personality Yang sesuai untuk semua orang So bila anda dah belajar Satu kaedah tu, cuba trade selama yang mungkin Supaya anda Tahu Sama ada kaedah tu sesuai untuk anda ataupun tidak Okay So now kita akan Tengok pula analisis Euro USD. Untuk Euro USD kita tengok terlebih dahulu time frame weekly. Weekly adalah movement untuk seminggu. Satu candlestick mewakili pergerakan untuk satu minggu. Bila tengok weekly, saya menjangkakan harga akan meneruskan kenaikan dia pada hari ini melalui bullish candlestick pada minggu lepas. Dan bullish candlestick ni telah pun close melepasi berapa candle sebelum ni. Okay, close pada yang tak tahu basic candle. Kita, setiap candle ni ada OHLC eh. O, open, high, low, close. Open dekat sini, kalau candle tu hijau, dia open kat bawah. Low dia dekat bawah shadow ni. Kalau high dia atas shadow, iaitu harga tertinggi yang dicapai dalam tempoh satu minggu tersebut. Dan close di sini. Jadi, kalau anda tengok, Harga telah pun close melepasi 1, 2, 3, 4 ha, 4 candle sebelumnya So kalau kita nak letak garisan ha, Lebih kurang macam ini Ini adalah harga close Dia dah pun close melepasi Harga close 4 candlestick sebelumnya Kalau anda tahu SNR Kita letak SNR di sini So kalau tengok Kalau anda letak SNR pun Anda nampak harga pun dah close melepasi apa tu resistant ha, sebelumnya resistant sekarang dah menjadi support harga dah pun close melepasi resistant di sekitar 1.1130 dekat kawasan sini jadi jangka saya untuk minggu ini harga dijangka naik lagi so, Untuk Euro USD walaupun dia dijangka naik tapi bukannya dia akan terus naik. Ha, sebaliknya saya jangka dia akan turun terlebih dahulu itu kita akan nampak bila kita tengok time frame yang lebih kecil seperti time frame daily so kita tengok time frame daily inilah dia rupa euro SD time frame daily saya dah pun lukiskan siap-siap trend line ha, kalau anda tertanya-tanya macam nak lukis SNR mudah saja caranya adalah tukar kepada line chart ha, line chart ni tukar kepada line chart bila dah tukar kepada line chart mana yang ada bucu-bucu tajam ni anda hanya perlu letakkan garisan di situ contohnya dekat sini ada tajam dekat sini kan jadi anda letakkan saja line saya suka kalau line tersebut ada angka 5 di hujung 5 ataupun kosong so saya tak akan biarkan dia dalam angka ganjil kerana mengikut pengalaman saya bila angka 5 atau kosong tu dia lagi tepat nah, selalu kalau kita PO pending order dekat situ dia akan trigger jarang dia miss And now kita sambung dengan candlestick chart tadi so inilah yang saya katakan mungkin dia akan turun terlebih dahulu bukannya dia akan terus naik sebab dia dah pun menyentuh big round number 1.1200 minggu lepas sebelum dia start membuat penurunan sedikit di sini jadi saya jangkakan dia akan turun terlebih dahulu sebelum dia bounce mula naik ke atas. Okay, amalan saya sebelum saya lukis SNR, saya akan letakkan BRN terlebih dahulu iaitu big round number. Macam contoh kat sini kita akan cari yang dekat aje. Kita yang jauh-jauh tu kita tak payahlah lukis dulu. Nanti chart anda jadi serabut. Jadi saya letak empat BRN sini, 1 .1, 1 1.1, 1.11, 1.12. 1.13 nah, Sebab apa? Sebab harga semasa dekat sini 1.1174 So kita akan letak 1.12 Dengan 1.11 terlebih dahulu Lepas tu anda tengok kesesuaian lah Dan saya tengok dekat sini range dia aa, Rapat Jadi saya tambah satu lagi Dekat atas dengan dekat sini So bila dah ada BRN Barulah saya cari SNR Ha, macam contoh eh. Dia tengok 1.12. Dekat sini harga dah pun membuat rejection. Ha, dia turun lepas tu dia naik kat sini. Kalau anda tukar kepada line chart sekali pun dah boleh nampak dekat situ. Ada uh, support. So bila dia dah ada rejection kat situ. So kita pun dah tak payah nak lukis SNR. Mana yang tak dilalui baru kita lukis. Macam contoh. Okay dekat sini tadi kita dah letakkan. So kita tengok ada lagi tak. Uh, okay di sebelah atas kat sini saya dengan ada satu dekat belakang ya, dekat sini Kurang kat sini anda boleh semak balik lah Kalau anda cuba lukis sendiri Dan ya. setelah kepada line chart anda akan Nampak bucu-bucu tajam tu So Perhatikan ya, saya tunjuk satu point dekat sini Katalah anda tengok point ni ya Saya highlight lah Pakai shapes Katalah saya highlight kawasan ni ya eh bila kita, anda tengok dalam kotak ni, saya tukar pada line chat, nampak ada sharp ataupun butuh tajam kat sini. Jadi, anda tengok sepanjang line tu, nampak tak harga sebelum tu pun pernah buat reversal dekat sini. Dan kalau anda tukar line chat, memang anda akan nampak lah dia berdekatan kat situ. So, kalau sebelum apa kalau sebelumnya dia pernah ada berlaku reversal dekat situ Menandakan zone tersebut adalah zone yang kuat Ada kalanya ada yang tanya saya soalan seperti ini eh. okay, Kita dah lukis contoh eh, dekat sini 1.1145 Berdasarkan reversal point dekat sini Tapi dekat sini dia macam ada lari-lari sikit Contohnya dekat dua bawah ni dengan dekat sini So adakah nak tambah line ataupun tidak Dia bergantung kepada jarak uh, line tersebut cara nak tengok mudah saja. Cuba anda letak kepada line di di sini. Okey, satu satu point satu satu tiga dua. Satu point satu satu tiga dua adalah lebih kurang tiga belas pips daripada daripada garisan satu satu empat lima. So kalau tanya saya, sekarang tiga belas pips ya bukanlah satu level yang signifikan. So cukup lah sekadar ada satu line saja ataupun kalau anda tak puas hati juga anda boleh adjust dia ke bawah sikit ha, supaya dia so, so, sedaya upaya melalui sebanyak mungkin point. Ha, Tapi again macam saya cakap kalau sekadar 13 pip dia tak signifikan kerana anda kalau anda entry katalah dekat level yang atas ya eh, 1.1145 tadi kan anda entry dekat situ 1.1145 tadi anda entry dekat sini anda entry dekat sini dia akan sekadar reverse sampai 13 feet sahaja nah, contohlah tadi kan reverse 13 feet dan mungkin lepas tu dia naik lepas tu so takkanlah anda nak trade dengan stop loss 13 pip atau 15 pip kan. Jadi ia tidaklah signifikan bagi saya. Dan kalau anda tengok floating loss 13 pip pun jantung nak gugur, baik tak payah trade lah. <laughs> ok faham ya? Jadi jangkaan saya untuk EURUSD untuk minggu ni dia akan turun terlebih dahulu sebelum dia bangun semula naik ke atas. Walau bagaimanapun, analisis teknikal ni mungkin berubah kerana banyak news-news besar pada minggu ini akan di akan diumumkan. Nanti saya sekarang saya akan tunjukkan apa news yang akan ada pada minggu ini yang akan beri impak besar terhadap Euro USD. Inilah dia petikan forexfactory.com itu satu laman web yang menunjukkan apakah forex calendar Ataupun events penting dalam dunia ekonomi yang akan diumumkan salah satu yang paling besar eh, setiap minggu pertama hari Jumaat setiap bulan adalah non-farm employment change. So pada hari Jumaat ini 5 Ogos akan adanya tiga news serangkai. Tiga uh, high impact yang serangkai iaitu hourly earnings, NFP dengan unemployment rate. Kalau berdasarkan apa yang saya baca di... Uh, pada apa ni? Sekejap eh, Saya scroll. Okey. Tengok ya. Eh, di sebelah kanan ni. Uh, Screen tak buat. Uh, boleh tengok lah. Sebelah kanan ada. Focus dengan actual. Apa ni? Focus. Uh, lepas tu result last month. Dengan uh, yang actual. Actual belum keluar lah ya. Eh. Hari Jumaat nanti baru keluar. So kalau tengok data tu. Nampaknya seperti uh, USD dijangka melemah. Kerana... Bulan lepas 287 ribu Tapi bulan ni dijangka 180 ribu sahaja Iaitu perbezaan kira-kira 107 ribu Lebih rendah berbanding bulan sebelumnya So kalau lebih rendah Dia bad news lah Dia lagi tinggi lagi bagus So kalau betul bad news Euro USD ni memang akan betul-betul naik tinggi Sama seperti yang dianalisiskan So, kembali semula kepada analisis ni. Uh, jangkaan saya tadi, dia akan naik kan? Jadi, uh, mungkin dia akan turun terlebih dahulu sebelum dia naik. So, kalau dia naik, target pertama adalah... Itulah gunanya kita mencari SNR. Iaitu, target pertama ialah di 1.1250. Dan, nah, next target adalah sekitar 1.1300. So, dekat sini... Katalah betul dia naik sampai sini. Lepas tu apa nak buat? Selalunya saya akan hanya adjust saja line ni pergi ke atas. Naikkan ke 1.1400 jadi kita tak payah nak tambah-tambah line. Kita just adjust saja line yang dah sedia ada. Sama juga macam SNR. Katalah dekat atas mesti ada kan. Ha, katalah dekat sini ada SNR kan. So, harga pun dah naik dan berada di kawasan atas ni. So anda hanya perlu naikkan saja line atas ni ke line bawah ni ke atas. So anda tak payahlah nak tambah-tambah line lagi. Nanti cat anda jadi serabut. So kenapa kita tak lukis awal-awal sebab selagi harga tak melepasi level ni mana mungkin dia pergi sampai level atas sekali. So, bila dia dah tembus, barulah kita akan lukis line tersebut. So, selagi harga dekat harga semasa dekat sini, kita hanya perlu ada ha, dua resisten di atas dan dua support di bawah. Sudah so memadai. Ha, macam contoh bawah-bawah ni kan. Ha, ini semua saya memang takkan lukis lah. Sebab dah terlalu jauh. Tunggu harga dah dekat kat sini, barulah cari. Buat apa kita nak semakkan cat kita. Apa ni? Buat apa kita nak semakkan cat kita kan? So kalau anda nak dapatkan entry yang lebih tepat, lebih tajam, anda perlu buat analisis pada time frame yang lebih kecil. kalau saya saya syorkan cukup sekadar H4 dengan H1. So ulangi langkah yang sama. Yang penting cari hala tuju di time frame besar terlebih dahulu seperti uh, weekly dan juga daily. Bila dah ada hala tuju, barulah kita akan cari entry. hala tuju tu yang paling reliable pada saya adalah daily chart so, kalau daily ni dia bullish candle so kita hanya perlu cari uh, entry untuk bull ataupun buy ataupun juga dikenali sebagai long di time frame H4 so sedikit tips dekat sini, biasanya kalau weekly punya candle ni bullish, uh, hari Isnin dengan selasa dia retrace terlebih dahulu, iaitu dia turun uh, sebelum dia menurutkan kenaikan dia ikut candle weekly tu pada hari Rabu hingga Jumaat selalunya movement, uh, movement uh, week. kalau kita tengok weekly candle dia macam tu uh, kalau kita tengok pun bullish candle minggu lepas ni dah pun melepasi bearish candle yang sebelumnya uh, itu adalah satu petanda reversal signal yang menandakan harga mungkin akan naik selepas itu Okeylah, banyak dah saya kongsi hari ni. Jangan lupa. Setiap kali kita trade, ingatlah. Tired. Trade at your own risk. Trust. Trade rugi untung sendiri tanggung. Dan jagalah money management sebaiknya. Kerana teknik dan juga bila jaga teknik dan money management. Emosi kita automatik akan terkawal. Okay. Satu lagi tips dah eh. Uh, the less you look at chart, uh, the less stressful you will become. Ha, so, maksudnya kita bila kita te kurang tengok chat kita akan kurang stress. Ha, tak percaya boleh cuba. That's why saya selalu pesan lah. Ha, bila kita apa? Biar kita trade sikit profit banyak, jangan kita trade banyak profit sikit. Ini dia hasil daripada analisis tersebut. Anda perhatikan Euro USD turun ke level yang saya tandakan sekitar 1.1100 iaitu big round number sebelum dia bouncing off sampai ke target tertinggi yang saya nyatakan dalam video sebelum ni iaitu 1.1300 dah pun sampai sebentar tadi hari ini 16 hari 8 2016 entry dibuat pada 12 hari 8 sebenarnya entry ni dibuat agak lambat nah, kerana uh, seawal paling awal entry adalah di sini entry dibuat di sini setelah harga breakout trend line ini dia break out train line the next day harga retrace betul-betul sampai ke train line tu dan saya entry di situ. saya entry tu dengan risiko yang sangat minimum. Pasu saya hold dan sekarang dapat memperoleh lebih daripada 150 pips dalam satu entry saja. Analisis buat adalah tepat. Masa analisis tu dibuat saya update video ni lambat sikit eh, sebab ada kesibukan. Harga memang betul naik. Lepas tu dia retrace. macam yang saya nyatakan, dia retrace. Kemudian dia menyambung kenaikan dia dan sekarang mencipta higher high. Ini bolehlah dikatakan sekarang EURUSD sudah mungkin memulakan bullish mode. Kalau so, kalau bullish mode, kalau anda tak nak take profit anda boleh hold dan ini sedikit tip eh dan gunakan profit yang anda jana tu untuk tambah position. So instead of our anda uh, close position gunakan profit untuk tambah position. Ini dipanggil pyramiding. Nah, piramid. So kita gunakan perkataan piramid tu. Uh, ini istilah dia pyramiding lah. Ni sekian saja analisis Euro USD ni. Saya percaya anda dapat banyak manfaat dan banyak ilmu mengenai step by step macam mana nak trade menggunakan candlestick dan support and resistance serta trend lain sahaja tanpa menggunakan bantuan indikator. Kita jumpa lagi dalam video-video akan datang. Terima kasih atas sokongan anda semua. Saya Khaled Amir di sini, Teknik Forex Benar, Panduan Forex Trading nombor 1 di Malaysia. Pilihan 14,000, lebih 14,000 trader di seluruh Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.